Alhamdulillah, alhamdulillahil qail. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Shadaqallahul ladzim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa syafi'ina Muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa tabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba' fa ya ibadallah ittaqullah tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa faqad fazal muttaqun. Hadirin jemaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita semua sedari dan insafi bersama bahawa sesungguhnya kita selaku hamba Allah Subhanahu wa taala wajib mengerjakan segala suruhan dan meninggalkan segala larangannya. Sesungguhnya keimanan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala merupakan penanda aras jati diri seorang muslim. Hatta kualiti keimanan dan ketakwaan itulah yang menjadi penentu hidup dan mati kita sama ada dalam keadaan Islam atau sebaliknya. Mimbar jemaah hari ini akan memberi pencerahan perihal tajuk khutbah, yaitu Muslim bertakwa lestari status khaira ummah. Muslimin rahimakumullah, Maha suci Allah yang menganugerahkan akal serta upaya kepada manusia. Dengan akal membolehkan manusia memikirkan dan menghayati tanda-tanda kekuasaan dan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Nikmat akal juga membolehkan manusia menyadari akan kekerdilan diri berbanding Allah yang maha berkuasa lagi maha bijaksana. Akal yang waras dapat memandu manusia membezakan antara yang hak dengan yang batil. Seterusnya memikirkan cara dan upaya melaksanakan segala hukum serta peraturan yang disyariatkan bagi mencapai kehidupan yang diredainya. Dengan kata lain, seluruh amal perbuatan kita perlu selaras dengan hukum serta peraturan Allah, bukan berdasarkan kepada tuntunan hawa nafsu. Ketundukan serta ketaatan terhadap segala suruhan dan larangan yang telah disyariatkan merupakan jalan yang boleh menyampaikan kepada Allah Subhanahu wa taala supaya beroleh kejayaan. Ini termasuklah kejayaan dalam mempertahankan serta memelihara keistimewaan umat Islam sebagai khaira ummah atau umat yang terbaik. Allah Subhanahu wa taala melalui firman-Nya di dalam surah Al-Imran ayat 110. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum minhumul mu'minuna wa aksaruhumul fasiqun. Shadaqallahul azim. Maksudnya, kamu wahai umat Muhammad adalah sebaik-baik umat yang dilahirkan bagi faedah umat manusia, kerana kamu menyuruh berbuat segala perkara yang baik dan melarang daripada segala perkara yang salah, buruk dan keji. Serta kamu pula beriman kepada Allah dengan sebenar-benar iman. Dan kalaulah ahli kitab Yahudi dan Nasrani itu beriman sebagaimana yang semestinya, tentulah iman itu baik bagi mereka, tetapi di antara mereka ada yang beriman dan kebanyakan mereka orang-orang yang fasik. Surah Al-Imran ayat 3 dan 110. Para jemaah yang berbahagia, dalam kerangka memelihara dan melestarikan status kita sebagai umat yang terbaik
Kita mesti memperteguhkan serta meningkatkan keimanan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini sejajar dengan perintah Allah Subhanahu wa taala melalui firman-Nya di dalam surah Al-Ahzab ayat 70 dan 71. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum wa man yuti'allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Shadaqallahul azim. Maksudnya, wahai orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dan katakanlah perkataan yang tepat, benar dalam segala perkara, supaya Dia memberi taufik dengan menjayakan amal-amal kamu dan mengampunkan dosa-dosa kamu. Dan ingatlah, sesiapa yang taat kepada Allah dan Rasul-Nya, maka sesungguhnya dia telah berjaya mencapai sebesar-besar kejayaan. Surah Al-Ahzab ayat 33 dan 71. Melalui ayat ini Allah Subhanahu wa taala mengarahkan kepada kita agar bertakwa kepadanya dan memperkatakan perkara yang tepat lagi benar dalam segala perkara. Dengan mematuhi perintah tersebut, Allah akan memberi taufik dengan menjayakan amal-amal dan mengampunkan dosa-dosa kita. Allah juga memberi jaminan bahwa sesiapa yang taat kepada Allah dan Rasul-Nya, maka sesungguhnya dia telah berjaya mencapai sebesar-besar kejayaan sebagai khaira ummah di muka bumi ini. Saudara muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, umumnya kebanyakan dari kita menyadari bahwa umat Islam adalah sebaik-baik umat di kalangan umat manusia. Namun realitinya akhlak serta perilaku sebahagian orang Islam hari ini tidak mencerminkan statusnya sebagai khaira ummah, yakni umat yang terbaik. Ini berikutan dengan perilaku sebilangan yang mengaku beragama Islam, hari ini tidak mentaati dan mengamalkan ajaran Islam yang syumul. Berikutan itu musuh-musuh Islam mula menempelak orang Islam sebagai umat yang lemah dan mundur, malas, di samping label ganas, melampau, dan fanatik. Walau label yang diberikan itu amat pahit untuk ditelan, namun kita harus menanggapi prasangka mereka itu sebagai akibat daripada kegagalan umat Islam sendiri untuk mengamalkan ajaran agamanya yang maha lengkap dan sempurna. Maka menjadi kewajiban kepada setiap individu muslim kembali menghayati serta tunduk kepada perintah Allah Subhanahu wa taala sebagaimana firman-Nya di dalam surah Al-Baqarah ayat 208. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu khulu fis silmi kaffatan wa la tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Shadaqallahul azim. Maksudnya, wahai orang yang beriman, masuklah kamu ke dalam agama Islam dengan mematuhi segala hukum hakamnya. Dan janganlah kamu menurut jejak langkah syaitan. Sesungguhnya syaitan itu musuh bagi kamu yang terang dan nyata. Surah Al-Baqarah ayat 2 dan 208. Jemaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Menyimpul pencerahan khutbah ini, mimbar ingin menegaskan bahawa siapa yang mahukan kemuliaan, maka hendaklah dia berusaha mencarinya dengan jalan mematuhi perintah dan larangannya. Selagi kita berpegang teguh dengan ajaran Islam dan bertakwa kepada Allah, insya-Allah setiap cabaran dan masalah yang melanda dapat diatasi dengan petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala selaras dengan firman-Nya dalam surah Al-Anfal ayat 29. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir 'ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dzul fadlil 'adzim. Shadaqallahul azim. Maksudnya, wahai orang-orang yang beriman, jika kamu bertakwa kepada Allah, niscaya Dia mengadakan bagi kamu petunjuk yang membezakan antara yang benar dengan yang salah dan menghapuskan kesalahan-kesalahan kamu serta mengampunkan dosa-dosa kamu. Dan Allah sememangnya mempunyai limpah
kurnia yang besar. Surah Al-Anfal ayat 8 dan 29. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati waz zikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qali hadza wastaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin Nabiyil Ummi wa ala alihi wa ashabihi at-tarihin wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa alamu anna Allaha amarakum bi amrin azim. Amarakum bis salati wa taslim ala nabiyil karim. Faqala Allah Ta'ala, inna Allah malaikatahu yusallu ala nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Allahumma arda 'anil khulafa'ir rasyidin wa an baqiyatis sahabati wal qarabati ajmain wa anit tabi'ina wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Warda 'anna ma'hum ya akramal akramin. Allahumma fil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma anzilir rahmah wal barakah wal hidayah was salamah wassakinah wassihata daimata ala malikina, ke bawah duli yang maha mulia Sri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agung, wa fahamatil ra'isyil a'la, Tuhan yang terutama yang di-Pertuan Negeri Sabah, wa ja'alillahumma hazihil baldata wa sa'ira bi'adil muslimin aminatan mutmainnah innaka ra'ufur rahim. Allahumma adfa'annal bala wal waba wal fahsya wal munkar wal mihan wal fitan ma zahara minha wa ma batan min baladina khassa wa min buldanil muslimin amma innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah, naungilah kehidupan kami dengan kesejahteraan, keamanan dan keselamatan, serta kurniakanlah kepada kami rezeki yang halal lagi diberkati. Hiasilah diri kami dengan sifat-sifat terpuji dan jauhi kami daripada sifat-sifat yang terkeji. Ya Allah, jadikanlah kami daripada keturunan kami orang-orang istiqamah, mendirikan salat secara berjamaah, menunaikan zakat, mengerjakan ibadah haji, mewakafkan harta dan berinfak pada jalan yang Engkau ridai. Sesungguhnya hanya kepadamu jua ya Allah tempat kami mengadu dan memohon pertolongan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'izil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fazkurullahal azim yazkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadli yu'tikum wa la dzikrullahu akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimus shalah.